Apa guna pakai meses? Bongok. Boleh gerak air meses? Wow. Meses touchscreen. Ah, dah berkenal kau. Ica, kenapa senyum tak nampak gigi? Apa guna pakai braces? Bongok. Baik, dah lama lah sama ni. Tengok. Boleh gerak air braces? Wow. Braces touchscreen. Mana Tanu? Kalai. So boleh lah. Tak boleh. Nampak ke fitil lah kan? Sama macam ni. Ya. Fitil ya, fitil ya. Ini landu. Ya. Apa weh? Cek. Hai. Cek. Dah makan? Belum. Dah makan lagi. Wow. Cuti hari medi eh. Ha. Yang kebun-kebun. Bahaya dah masuk TikTok ni. Janganlah masuk TikTok. Kalau boleh masuk Minang terus. Banyak lah. Ini sama lah memanglah kita buat tempat sama. You buat kat klinik mana? Jangan. Ah, klinik ganu tu orang buat. Nama? Berapa tahun kau makan? Tapi sekali pun tak pergi bersih. Tambah kan? Macam mana? Itu kat gaming house ke? Wah. Dan jalan sikit, jalan pusing sikit. Pusing. Dan jalan sikit, jalan pusing sikit. Pusing. Pusing lah. Oi, bayi lah. Oh, bayi eh? Tutup. Memang perempuan tak suka bersih-bersih eh? Tak. Haa. I pun suka yang kotor-kotor ni. Ica. Muka yang okey lah. Biasa je. Ada nampak macam Mu. Mu 25. Saya berapa tu? 20. 19. Okay, hari-hari semua okay tu. Nyanyi sikit. Nyanyi. Daripada tadi sini. Pandai lah. Kenapa bibi aku membesar? Kau cacok tu. You merajuk ke?
Macam nak pujuk? Tak tahu. Selalu nak pujuk macam mana? Nak pujuk dia diam. Dia diam je. Kalau you maaf. Kalau you merajuk, dia diam pasti minta maaf. Dia minta maaf. Oh, you yang minta maaf. Wow. Nanti rindu. Oh, begitu. Tenang je lah. Oh, kalau perempuan merajuk, lelaki kena diam. Tunggu perempuan tu minta maaf, mesti bawa borak balik. Buat-buat tidur. Buat-buat tidur. Faham? Kalau marah, dia diam juga. Maksudnya? Kalau you marah. Ha? You kan selalu marah-marah. Dengan luk tak? Oh, dengan I je lah you selalu marah-marah. Sebab dia tak bagi kata. Tak boleh. Oh, tak boleh. Tak boleh kasar-kasar. Tapi yang take kepris ni. You nak nak dengan kepris ke? Tak kenal. Eh, tak kenal kepri. Tak kenal? Kenal tapi... You, what up? What is on the news? Tomorrow. Takkan tak kenal. Mime tu marah apa? Tak tahu. Dia tengok live dia. Oh, di tengah live ke? Okay. You kat gaming house ke apa? Gaming house dah ni. Oh, daripada Tengganu datang? Boleh jumpa Tanu lah. Tanu baby. Oh, betul juga. Boleh jumpa I lah.